إلى حضرة النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم <applause> ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وشيخنا أستاذنا وإلى أرواح أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات سأقول لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الحمد لله الله. يا العالمين إياك يا وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير والله والله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا innaka antal alimul hakim la hawla wa la quwwata illa billahil alimul azim rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya allah tuhan kami tambahkan kami ilmu pengetahuan dan beri rezeki kami faham apa yang kami pelajari masalah kenuri kahwin itu banyak ke sikit ke malam ni kita masuk dalam bab macam mana nak buat kenuri kahwin ni ya? banyak ke sikit ke besarkah atau kecilkah yang diharuskan oleh syarak ya. Ha ya. Ya saudaraku, sebetulnya kenduri kahwin itu tiadalah ditentukan oleh syarak. Hatnya besar ke, hatnya kecil ke, tak tentu. Kerana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memperbuat beberapa kenduri kahwin, kadang-kadang besar, kadang-kadang kecil. Ha jadi nak buat kenduri kahwin ini mesti besar, tidak juga. Nak buat kecil saja, tidak juga sebab Nabi Muhammad kadang dia buat besar, kadang dia buat kecil. Dia kahwin dengan isteri dia ni besar, kahwin dengan isteri dia ni kena kecil Ha ya. Ai tak tentu. Maka yang besar itu tiada pula menjadi tentu sebanyak atau sebesar itu. Ha pula ya. Yang besar tu pula banyak mana besarnya? Ha macam mana? Tak tentu juga ya. Ha. Dua ekor unta ke? Tak ada ya sebut dia. Dan yang kecil itu pula tak tahu pula kecil yang banyak mana. 10 biji tamar ke? Ha ya. Sebut. Tapi nampak ini nanti, dia akan sebut macam mana dia berkahwin dengan Zainab dan juga dengan seorang isteri dia yang lain. Kenduri yang kecilnya ada dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi. Dalam hadisnya begini. Tentu akan ikutlah nanti tak baca hadis balik rumah ya boleh an anasib bin malik anna an nabiy sallallahu alaihi wasallam aulama ala safiyata binti huyayyin ah bi sawiqin wa tamrin hadis ni matabat dia hasan dan gharib hadis tabat hasan ni ingat di bawah daripada hadis sahih ya gharib ni maknanya dagang ha, ganjil ya tapi dia masih boleh digunakan sebagai punca hukum syarak hadis hasan ya hmm okey jadi diriwayatkan daripada sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Anas bin Malik Anas bin Malik ni tuan-tuan umur dia Tujuh tahun disedekahkan di bapa dia di Madinah kepada Rasulullah. Ya Rasulullah ambil anak saya ni. Buatlah, suruhlah buat apa kerja. Jadi dia ni macam orang gaji ya Rasulullah lah an bin Malik ni. Sejak umur tujuh tahun lagi ya. Jadi dia merawat, meriwayatkan hadis. Ha. Radiyallahu an, anhu katanya, kata an bin Malik. Bahawa sebenarnya Nabi SAW membuat kenduri. Ia bila dia berkahwin dengan isteri dia Safiyah binti Hay Ha. Uh, Huyai Safiyah binti Huyai ya. yang dijadikan oleh nabi kita akan dia isterinya Safiyah binti Huyai ini menjadi isteri Rasulullah kendurinya itu dengan ha, dia kata sikit ya bisawiqin ha, dan tamar apa sawi itu nanti akan disebut nanti ya. Nah, kata Abu Isa bermula hadis ini Hasan lagi warib. Jadi ini kenurinya yang kecil. Nah, jadi Rasulullah kenuri dengan sawiqin dengan buah tamar. Nah ya. Tapi banyak mana banyak mana nanti dia tak sebut ya, tuan Masalah sawiqin itu abendanya. Nah ya. Ya saudaraku, sawi itu ialah satu jenis makanan yang terkenal di Mesir dengan nama kaskas -kas. di Mesir panggil kaskas -kas. di Mekah dipanggil sawiq maka apa bendanya ia diperbuat orang daripada tepung gandum bercampur dengan sedikit susu masak atas api tepung gandum campur dengan susu sikit dimasak atas api apabila sudah masak ia Jadilah ia perui Dia tidak melekat Dia tidak jadi macam seketul suku -suku. Dia perui serui saja ha, ya? ha. Kemudian Ditaruh sedikit minyak sapi Ataupun air daging Pada pada Tumpung gandum dengan Susu tadi tu Atau minyak sapi Dan gula yang beralak Berayak halus Kemudian dimakan Itulah tuan-tuan Kenuri kahwinnya Ha, makanan kenduri kawinya sawit dan tamar gitu okay, ya hmm. kecil aja okay, ya. Yeah. tapi banyak mana berapa kilo berapa kilo berapa baku berapa berapa gantang tak disebut ni yeah, tuan-tuan ni yeah. ha jadi habis sikit maknanya benda yang dalam bentuk makanan ringan manis-manisan saja macam kita sini buat bubur je dah ustaz ha, contohnya kan ha ya yeah. hmm. Kata dia orang, ah, pergi ke ni, bubur je, rumah besar, kereta besar. Kata dia orang, ayo pula. Masalah kenduri besar pula, ada itu yang kecil. Yang besar pula, dia perbuat oleh Nabi SAW, maka ialah kenduri bagi dirinya yang berkahwin dengan Zainab binti Jahash. radhiyallahu anha. Dia kahwin dengan Zainab pula, isteri Nabi tadi ni, kenurinya agak besar. Maka kenduri kahwinnya itu dengan Zainab ini diberi orang makan roti dan daging sampai kenyang semuanya. Berapa ramai orang tak disebut. Ya? Ha, jadi roti dengan daging itu dah dianggap besar. Ha, makan roti dengan daging. Ya? Hingga ditinggal mereka itu akan dia akan menjelih kahwin itu kerana kenyang. Ha, ya? Maka hadis ini dikeluarkan oleh Muslim eh, dalam sahihnya begini. Nah ya. Hmm. Mana dia nah, ni? Tak sebut pula sini. An Anas. Hmm. Ni tak ada bahagian ni saya baca ya tuan-tuan ni kalau bet salah betulkan An Anas bin Malik ikut ان اناسي بن مالك اي <أيك> ان اناسي بن مالك ما أَوْلَمَ رسول الله صلى الله عليه وسلم على <أه. <ألا> امراه من نسائه أكسرو وَأَفْضَلُ مما اولى An Zainab. an Zainab. Ha ya. itulah yang bahasa Arab yang saya mengaji. Harap-harap betullah i'rab eh, gitu bagi atas bawah tu ya. Diriwayatkan daripada Nabi eh, daripada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Anas bin Malik juga. Abu Bakar Suruhan dia radhiyallahu anhu berkata ia, siapa berkata Anas bin Malik. Tiada memperbuat kenduri kahwin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas satu isteri daripada beberapa isteri lebih banyak atau lebih afdal daripada kenduri yang dibuat atas Zainab. Isteri-isteri yang lain ni semua Kendurinya kecil aja. Tapi bila dia kahwin dengan Zainab tu itulah kenduri yang terbesarnya. Kenduri yang terbesarnya iaitu apa tadi? Roti dengan daging. Ah, dekat persoalannya Baik. Yang lain tu kiciki-kici belakangnya Masalah, betul tak? Kenduri berkahwin itu wajib ke sunat? Ah ha, pula tanya ya. Tuan, -tuan dengar ini baik-baik sebab banyak khilaf akan disebut nanti, ya. Dengan sebab itu, perkara sunat, perkara khilaf, kita jangan bergaduh. Sebab kadang-kadang kita baru mengaji kita kecil. Ada orang pegang khilaf yang ini. Ada orang pegang khilaf yang ini. Masuk dalam WhatsApp. Orang kata begini, orang kata begini. Padahalnya dua-duanya betul. Sebab apa? Ngaji ni kecil. Kitab kecil. Ha, bila kita ngaji kitab besar, nanti baru kita tahu. Ha, macam mana? Orang kan, dua-duanya betul ataupun dua-duanya tak betul. ya? <gitar -tuka> Jadi dua-duanya kena ngaji. Lebih lebih dalam lagi. Ha, -ha ya? Jadi kenuri kahwin ni sunat ke wajib? Ha, tengok apa kata ulama ya. Kata qastalani bermula kenduri kahwin itu ada sabit pada syarak. Memang syarak suruh. Ha, sabit tu tetap pada syarak, memang syarak suruh. Maka di sisi Asy-Syafi'iyah daripada mazhab Imam Syafi'i, kenduri kahwin itu wajib. Ha, sudah. Tuan-tuan ya. Siapa yang tangkap basah ke, dan kenduri pergi ke mana-mana luar negara ke apa semua itu tak ada senuri jadi jadi berdosa lah kalau begitu tak ada senuri ya mak ha? maka kepadanya berjalan khabaran kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata ia bagi Abdul Rahman Nabi Muhammad pernah bersabda kepada Abdul Rahman sahabat Nabi aulama ha, aulama itu maknanya membuat walimah. Tadi ada hadis yang mula-mula kita baca tadi. Ulama itu membuat walimah ala safiyah atas safiyah. Ha, dan kerana bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tiada meninggal akan dia dia tidak meninggalkan dia tu dia tu dia kenuri eh? tak meninggalkan kenuri sama ada dalam musafir dan tiada juga dalam waktu yang tiada musafir. Dia buat kenuri, ya. Kata qil, qil ini ada ulama berkata, tak tahu siapa. Tentuan kalau tengok bahasa Arab, qab ya lam tiada sebut dulu, bukan itu bukan nama ulama. Kata qil, qil itu datang perkataan qala. Qala telah berkata ia. Tapi qila telah dikatakan ia. Boleh faham tak? Bangun membuat qala bangun kena buat dikatakan ia. Kalau bahasa Arab dipanggil majhul. Maknanya fa'il dia orang yang membuat itu majhul. Ha tu kan? Jadi telah dikatakan siapa yang mengatakan? Tak disebut. Eh? Ha. Ialah fardu kifayah. Ha. Apabila memperbuat akan dia oleh seorang atau dua orang dalam satu pihak pihak mana laki-laki atau perempuan ha? atau satu puak dan ja, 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 jadi masyhur ia ya? maka diketahui orang oh dia mahu kenuri kenuri orang kahwin ha ya jadi masyhur ia ya? Niskaya, gugurlah fardunya pada orang lain kalau belah perempuan yang buat kenuri Maka sebelah lelakinya lelaki tak payah buat kenuri. Jadi fardu kifayah. Lepahlah. Itu maksud dia. Ya? Yeah? Itu siapa? Kata dia ulama. Siapa yang mengatakan? Entah. Tapi tadi dalam mazhab Imam Syafi'i kata wajib. Bermula yang asahnya ialah dalam khilaf tadi ni walaupun Imam Syafi'i kata wajib tapi tak tahu siapa yang mengatakan fardu kifayah satu kata wajib, satu kata fardu kifayah, tapi yang asahnya, yang kuatnya, yang rajihnya, yang muktamadnya ya sunat aja. Okey. Jadi tuan-tuan pegang yang mana? Kenuri itu su sunat. Tapi bila ada orang timbulkan, eh wajib. Kan? Dia baru ngaji sekat. Oi, fardu kifayah. Dia baru mengaji sekat. Tuan-tuan dah mengaji habis malam ni. Imam Syafi'i kata apa buat? Wajib. Ada ulama kata fardu kifayah. Tapi pendapat yang kuat yang muktabar daripada para ulama ialah su sunat. Itu yang asah yang kuatnya. Ya. Ha. Jadi ngaji habis. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam aulama sehingga akhir ialah aulama itu atau perbuat kenduri walimah itu maksudnya bukan suruh wajib tapi kata dia suruh sunat kerana qiyas bagi adhiyat qiyas bagi korban Aulama ulama itu suruh buat kenduri qiyas bagi korban bukannya suruh wajib tapi suruh sunat sebab itu tuan-tuan kadang-kadang ada perintah Rasulullah ini Kalau tak dinyatakan dalam kitab Kadang-kadang kita tak tahu Adakah dia ni perintah ini perintah sunat Ataupun perintah wajib Itu kita kena tahu Sebab itu kalau dalam hadis Kena ada ulama yang menerangkan Hadis ke tafsir Quran ke Perintah Allah ini perintah wajib ke perintah sunat Larangan ini larangan makruh ke larangan haram Kita kena, kena tahu Ha, jadi dikatakan kata dengan adhiyat. Adhiyat itu korban. Korban itu sunat tuan-tuan. Melainkan jika sekiranya kita nazar. Jadi wa, jadi wajib. Dan telah menakal Al-Qurtubi. Telah mengambil perkataan oleh ulama yang bernama Qurtubi. Akan wajibnya. Pada satu mazhab riwayat. Pada pada satu riwayat. Pada mazhab Imam Malik ulang dan telah menakal, telah mengatakan telah di, mengatakan telah diambil oleh Qurtubi perkataan akan wajibnya kenduri itu pada satu riwayat pada mazhab Imam Maliki. Bukan mazhab Maliki itu berkata wajib. Riwayat daripada ulama di bawah mazhab Imam Malik. Ha boleh faham ya? Ha macam Imam Syafi'i ada kalinya hukum itu bukan Imam Syafi'i keluar. Tapi di bawah ijtihad ulama-ulama di bawah dia. Seperti Al-Mawardi umpamanya. Ha, ya. ha, itu semua ulama daripada Imam Syafi'i lah tuan-tuan. Jadi daripada mazhab Imam Malik kata Qurtubi wajib. Ada satu riwayat. Satu orang ulama. Bukan semua ulama. Bukan jumhur ulama. Ada seorang ulama daripada mazhab Imam Malik mengatakan wajib. Maka katanya bahawa masyhur pada mazhab bahawasanya ialah disunatkan juga. Tapi yang marzuhub masyhurnya ha, pada mazhab bahawasanya sunat juga. Jadi yang muktamadnya su sunat. Tuan-tuan jangan keliru. Kalau tak faham tanya. Ya. Eh? Kita tak ni memang macam ni tuan-tuan. Ya. Itu seronok dengan aziz kita kita semua macam ni. Nontonlah. Hmm. Habis. Maka ingat, pegang kenduri itu su sunat. Habis, ya. Yeah. Kemudian bila pula nak kenduri ni? Ha. Ini pun ada khilaf begini. Ya? Yeah. Ha. Masalah waktu kenduri atau walimah bagi kahwin itu bila? Hmm. Kata di qastalani telah bersalahan ulama waktu nak kenuri walimah itu Qastalani kata ada khilaf di kalangan para ulama bilakah waktu nak kenurinya nanti akan disebut berapa hari kenurinya ya Saya sebut maka kata Ibnu Al-Hajib daripada Al-Malikiyah daripada Imam Malik Ibnu Hajib ni daripada mazhab Imam Malik bahawa ia kemudian daripada dukhul. Ha. Kata di Ibnu Hajib daripada mazhab Imam Malik, mazhab Malik Malikiyah dia kata kemudian daripada dukhul. Dukhul tu maknanya sudah pengantin sudah mengadakan hubungan badan atau wati ya Bahasa kitanya stubo, Dukul Ya itu tuan-tuan ya Ataupun bahasa sedapnya Hubungan badan Bersama Berkumpul Ya Bahasa-bahasa yang sedap didengar Kemudian mereka telah bersama Dah tidur bersama Lepas daripada itu Barulah kita senuri Ya tak Ada tuan-tuan takkan lemak bapak tanya Eh kamu dah dukul ke semalam Takkan orang itu pula je ya tak maksudnya cukup dengan karana tanda-tanda mereka dah tidur bersama duhul lah tu tentulah mereka duhul pada adatnya pelurilah besoknya tu nah ha. nikah di masjid tadi ha ya eh tak kemudian malam tu biar mereka tidur jangan balik rumah biar mereka tidur bersama besok keluri ha okey ini dah nikah balik rumah masing-masing besok keluri mereka belum duhul lagi ha ya okay. ha jadi kata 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 qastalani kata dia kemudian kata syekh khalil dalam dalam tawdih dalam kitab dia ialah yang zahir bagi mazhab dan telah telah mensunat akan dia oleh setengah daripada syekh syekh dahulu daripada bukan mensunatkan telah mensunah mensunat ya telah mensunat akan dia oleh setengah daripada syekh-syekh dahulu daripada duhul ada pula kata syekh Khalil kata syekh Khalil pula kata dia dalam kitab tawadih tadi dia kata sebelum duhul pun sunat dah bercanggah dua kan dah bercanggah dua satu kata selepas duhul sunat senuri. satu kata sebelum duhul sunat kenduri kata al al, al boleh belaka dibuat walimah itu dahulu daripada duhun atau kemudian pula pendapat ketiga al apa dia kata suka hati nak no, buat sebelum bersama ke Selepas bersama ke Dua-dua boleh berlaka Sunat berlaka ha, Ini senang tuan-tuan ni ha, Pendapat itu ya Kata ibnu Yunus Kata ibnu Yunus Disunatkan memberi orang-orang makan Pada waktu akad nikah Dan waktu duhul Pula Pada hari akad nikah Dan pada waktu duhul Pula jadi malam tu dia berduhul Makan malam tu Lepas nikah Terus bawa ke rumah Terus ke nuri ha. Pula Udah berapa pendapat tuan-tuan? Udah hmm? empat ha, ya? Yeah? Dan kata Al-Baji Dia kata Yang mukhtar Yang dipilih Mukhtar di mana? Yang dipilih ya? Yeah? hmm -mm. Daripadanya Ialah Hari yang satu Ini kenuri tu bila pula? hari yang satu hari yang pertama ha, mereka sebelum duhul atau selepas duhul iaitu lah lepas nikah je maknanya hari yang pertama hari yang satu ha, ini masa nak keluri tu dan kata Ibnu Habib sesungguhnya diharuskan lebih banyak daripada sehari Ibnu Habib pula kata boleh senuri lebih daripada sehari tapi lebih kira berapa pula tengok kan tuan -tuan, ya tuan-tuan dia ha dan makruh berkekalan ha, yang demikian itu beberapa hari sampai tujuh hari makruh ha, ya, yeah? banyak berbenar dan telah syarih Al-Mawardi ini ulama terkenal dalam mazhab Syafi'i daripada Syafi'iyah bahawasanya kenuri kahwin itu waktu dukhul dan hadis ada menerangkan waktu waktu kenduri itu kemudian daripada dukhul ha. dan telah sarih al-mawardi daripada imam syafi'i dia kata iaitu lah hadis menerangkan itu waktu kenuri itu kemudian daripada dukhul kalau mendatangkan kepayahan ikut pendapat yang kedua tadi lepas sebelum dukhul payah-payah kan? suka si kemel ustaz dia memang dah dukul ke belum dukul tu dia memang punya pasal kita punya kerja buat kenuri pegang itu jadi ada pegangan kita yang tak jadi tu kita tak tahu apa tiba-tiba kita buat aja. entah tak tahu dah ustaz sunat kenuri kenuri lah dia beli aku tak tahu itu tak jadi jadi kita ni beras tu benda tu dengan ilmu pengetahuan yang ada pada kita sebelum ke lepas ke itu pegang itu senang tuan-tuan ya ah ha, ya baik <tuh> Ah ha. habis itu ya kalau ada tuan-tuan nak tanya tanya ah ha, ini nak masuk buat lain pula ni ah ya jadi pegangnya Kenuri itu sebelum dia bersama atau selepas bersama sukatilah ya tapi dalam al-mawadi tadi dia kata sebelum itu sebelum ha, ha, selepas duhul ha, selepas duhul ini diperpegang oleh banyak kitab-kitab turas umpamanya kitab apa Aidul Bab yang saya pernah mengaji kitab kawin tu nipis je Aidul Bab dia kata selepas dukhul tapi bila kita mengaji kitab besar ni dah ada empat ah empat lima pendapat ya ya tuan, jadi peganglah senang nak senang lepas dukhul boleh sebelum dukhul pun boleh tapi kita berilmu kita buat tu dengan ilmu yang kita mengaji malam ni itu dia yang penting masalah Kenuri kahwin tu Berapa lama pula yang diharuskan oleh syarak Berapa hari yeah. Ketahui olemu, ya? Ketahui olehmu Ya saudaraku Bermula kenuri itu Yang lebih baiknya Dan yang jadi pertengahan Pada keberatan Kerjanya Nah, ha. Ialah dua hari sahaja ha. Kalau lebih begitu kerjanya berat Kata dia jadi nak kan jangan nanya menyusahkan kita ya eh, tak Pengantin pun nak, nak tidur, nak berehat juga je tak. keluarga pun nak berehat juga. Mok kiri nak kenuri je, letih je tuan tuan ni. Tak larat. Ha. Berat Bismillahirrahmanirrahim. Aja sedap lah ni, lemak. Tak hape dia bubuh dia minta. Eh, kerjanya dua hari Maka lebih daripada itu Boleh jadi besar bunyinya Gah hmm. bermegah dengan orang ha, Jadi tuan-tuan Yang boleh kenuri itu Mula-mula tadi kata hari yang pertama Kenuri kan Tapi sekarang ini dikatakan Boleh kenuri sampai dua hari Sunat dua hari ya? Nanti akan diterangkan Mengapa begitu hmm. nanti ya? ha. Lebih berdua hari Sampai tiga hari, empat hari, sampai seminggu itu gah ha. takabur membesarkan diri ya tuan-tuan ya ha. jadi tak tak boleh buat kerja macam itu sungguh pun begitu tiada dalil yang kuat atas tegah memperbuat kenduri lebih daripada dua hari tak ada pula dalil nas al-Quran kah hadis ke yang menegah lebih daripada dua hari eh, ini pun satu masalah tu tuan-tuan <laughs> ha. ha hanya atas yang diamalkan oleh ulama syafi'iyah. Ulama mazhab imam syafi'i mengamalkan diambil daripada ala, amalan mereka itu buat dua hari tak lebih dari itu. Ha, ya? Yeah. Nas tak ada. Hmm. Dan ulama hanabilah. Siapa hanabilah pak imam? Ulama daripada mazhab hanafi ulama dia tu bukan bukan Hanafinya ulama daripada mazhab Hanafi tu dia nama ulama Hanabilah ya tuan jangan lupa ni ngaji ni ha ya Ma. sebagai berpegang kepada hadis ha, seperti yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya mari ikut ramai-ramai baca hadis ani bani mas'udin qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'amu awwali yaumin haqqun wa ta'amu yaumis sani sunnatun wa ta'amu yaumis salisi sum'ah ha itu dia wa man sam'a sam'a allaha bihi ah, ha, tu dia ya. Hari yang ketiga dia kata sum'ah. Menunjuk-nunjuk. ah, Menunjuk ha, tahu bahasa Arab tu tuan ya. Ha, dia, dia. Ha. Apa maksudnya? Dia kata diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masyhur alimnya namanya Abdullah bin Mas'ud. Radhiyallahu anhu kata Abdullah bin Mas'ud telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermula makanan jamuan kenduri itu pada awal hari ini itu pasti elok dibuat tulis sini wajib tadi ingat sunat kan ah kata wajib kata dia nah tapi sebenarnya sunat ya diperbuat kerana kata setengah ulama yang berpegang atas suruh nabi seperti dalam hadis pada masalah yang kita sebut tadi aulama aulama itu buat kedua lima yang dipaham oleh setengah ulama wajib tapi sebenarnya su sunat jadi kita ambil lah juga dalam maknanya perkataan daripada ini, ini, wajib kata hari yang pertama dia kata tapi sebenarnya sunat ya kemudian sabdanya lagi wa ta'amu yaumassani sunat Artinya bermula maka, makanan jamuan kenduri pada hari yang kedua itu sunat. Hari pertama wajib kalau nak buat kenduri. Hari yang kedua sunat. Ialah kerana dikalau diambil kira berjamu boleh jadi rata semua orang makan jamuan itu. Ha, kerana pada hari pertama itu maka boleh diajak akan dia pada hari yang kedua. Kalau hari yang pertama tu ada orang tak dapat datang. Maka sunat datang pada hari yang kedua. Aku semalam tak dapat, saya yang ada free hari ini aje. Aku datang hari ini. Maka sunat buat hari yang kedua. Ataupun barangkali ada orang yang beraja itu tiada datang pada hari yang pertama kerana uzur. Pada hari yang kedua bolehlah dia datang. Ah ha, dah tentunya hari yang pertama, hari kedua tu boleh kenduri. Ya. Yeah? Ha dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi dia kata wa ta'amu yauma salisu, salisu ah. ha, bermula jamuan makanan pada hari yang ketiga itu menunjuk-nunjuk Sumah tu menunjuk-nunjuk bunyi gah dia dengar orang tu oh, hebat dia tubuh lori sampai tiga hari tiga malam ha, ya tak tujuh hari tujuh malam yeah. Maka sudahlah menunjuk-nunjuk sepotong hadis atas tegah lebih daripada dua hari. Jadi kita pegang, nak kenuri jangan lebih daripada dua, dua hari. Ha. Ada kita sini buat dua hari tu tuan lebih? Tapi semalam cari dia tu tuan ya? Malamnya tu kenuri tahlil apa semua ya? Besok tu kenuri besar ya? Ha. Jadi itu dua hari. Dalam cari semalam tu dua kali. Lagi hebat orang Melayu tu tuan. Saya semalam tu, malam tu tahlil. Semua orang selamat apa semua. Siang tu keluri besar. Ha. Dalam sehari tu buat dua kali. Kira dua, dua keluri lah. Tapi bukan dalam satu hari ya. Ha. -ha. Pada kira-kira, padalah cukuplah dengan dua hari. Hari yang pertama menyempurnakan yang ulama kata wajib. Ulama. Dan hari yang kedua itu menyempurnakan ulama kata sunat. Manakala sudah patut sempurna jamuan kenduri itu dalam dua hari apa lagi nak buat lebih-lebih kata dia tu syekh dalam ni <tuh> syekh membawi nak buat lebih apa lagi kata dia ha. kalau begitu tidak dikendak lebih itu melainkan supaya goh aja bunyinya kata di pengarang kitab ni dengan kerana itu sabda nabi sallallahu alaihi wasallam waman sam'a sama Allahu bihi ha, -ha. So, Nabi ni Artinya barang siapa Yang mendengar-dengarkan Sum'ah menunjuk-nunjuk pada orang Dan membesarkan bunyi senduri itu Supaya didengar orang akan dia Lebih kaya, lebih megah Nescaya Dibesarkan Allah Ta'ala Bunyi besar keaipannya Di dunia ini Iaitu dizahirkan di hadapan makhluk yang ramai di akhirat nanti. Ha, ini orang bermegah-megah ni. Tengok tengok orang. Tuan tu dia. Ini orang bermegah-megah ni. Kena pergi sampai tiga hari nak bermegah-megah. Ha itu dia. Jadi aib kita di tengah khalayak ramai. Nah ha, ya. Ha. Tentu memang di hari akhirat memang ada perkara yang aib kita di tengah khalayak ramai. Ha, ya. Contohnya orang yang zina. Hingga bu, bau terlalu busuk di kalangan khalayak ramai daripada kemaluan ni. Ya, di hari Yaumul Mahsyar. Apalah yang bau busuk ni. Ni tak? Kata ni. Tunjuk orang Zina Tuan-tuan. Ada seorang lelaki-lelaki tu jalan sengit. Sengit. Apa kena sengit? Kerana dia bagi tahu masyarakat dunia itu ada isteri lebih daripada seorang. Tapi tidak berlaku adil sengit, ma'il. Ma'il ni maknanya sengit. Yang seperti itu tuan, orang yang bernama Ismail panggil dia, "Hei Ismail." Jangan panggil, "Eh, hey, Ma'il." Jangan. "Eh, hey, sengit." Ha, ya. Panggil dia Ismail. Siapa so, macam saya? Nama saya Abdul Wahab. Jangan panggil Wahab. Eh hey, Wahab, Wahab tu nama Allah yang mengurnia. Panggil Abdul Wahab ia itulah hamba kepada Allah yang mengurniakan. Ya tuan-tuan, saya anak saya semua saya panggil. Saya panggil anaknya Nur Hidayah, Zul Hakimi, Nur Fadilah. Panggil penuh tuan-tuan. Saya tak panggil Hidayah ke, Dayah ke tak ada. Panggil penuh anak kita sebab itu doa. Ha. Oi, ha. hey, mak eh, ke mana tu? Oi. Oh, oi oh, oh, Sengit, ke mana tu? Ha. Ya. Jadi, oi Ismail. Ha, ya. Ha, jadi jangan Sengit orang tahu tengok Oh ini orang tak anu dalam ...tahan anu atas dunia dulu Tak berlaku adil pada isteri dia hmm. Maka malulah ia Tiada terkiranya depan khalayak ramai hmm. Kata Abu Isa At-Turmuzi Abu Isa At-Turmuzi Yang meriwayatkan hadis ini Bermula hadis Ibnu Mas'ud itu hmm. Tiada kami ketahui akan dia marfa melainkan daripada hadis Zaid hadis Ziyad bin Abdullah adapun mauqufnya maka ialah yang sahih hadis daripada Ibnu Mas'ud tadi Ibnu Mas'ud tadi nak kenuri beberapa hari beberapa hari tadi bukan ha ini diulas oleh Abu Isa At-Tirmizi yang mensyarahkan hadis-hadis Nabi daripada kitab ini. Kitab ini tuan-tuan adalah Syarah Sahih At-Tirmizi. Syarah Sahih At-Tirmizi atau Tirmizi bukan Ternizi. Tak ada masalah. <tik> ah, gaya bermula hadis Ibnu Mas'ud ini tiada kami ketahui akan dia marfu' melainkan daripada hadis Ziyad bin Abdullah ada hadis Ziyad bin Abdullah tuan-tuan hadis marfu' ni apa imam tahu imam susah juga imam ni makam hadis marfu' ni marfu' itu dia isi maf'ul bih maf'ul bangun kena buat tuan-tuan hadis marfu' ini maknanya hadis perkataan sahabat yang disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW Sama ada di sudut perbuatan dia Perkataan dia Atau takrir dia Diam ni Nabi itu Disandarkan Diceritakan Bukannya dia ambil perkataan Nabi Nabi SAW telah bersabda Berian, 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 berian Matanya direct daripada perkataan Nabi Bukan Tapi sahabat Nabi menceritakan bahawa Nabi Muhammad uh, telah menyuruh kita buat bergian, bergian, berkata bergian, bergian, buat bergian, bergian, bergian. Dia kata begitu. Ya? Nabi Muhammad suruh kita buat bergian, bergian, bergian. Dan dia rauh. Bukannya daripada perkataan Nabi itu, tuan-tuan. Ya? Ha. Jadi, tuan-tuan yang -tuan dirahmati oleh Allah, itu namanya hadis marfo. Ha, ya, tuan-tuan. Satu lagi, dia kata, hmm, dah masuk insya Allah, ya. Hmm -mm. -mm. Ini pun dah habis elok-elok je. Ha. Melainkan pada hadis Ziyad bin Abdullah. Hadis Ziyad bin Abdullah ini adalah hadis yang marfu' disandarkan kepada Nabi. Adapun mauqufnya maka ialah sahih. Mauqufnya maksudnya tuan-tuan hadis muallaq atau hadis mauquf. Daripada Bukhari kepada, kepada orang ni, kepada orang ni, kepada orang ni, kepada orang ni. Tuk tiba kat sahabat. Tak tiba kepada Rasulullah. Dan daripada dan daripada Abu Ubaidah Ibn Abi Jarrah. Dia tak kata, dan daripada Sallallahu Alaihi Wasallam Tak kata begitu. Had Abu Ubaidah Ibn, ibn Jarrah saja. Dia kata itu, itu hadis mu'alak. Hadis yang tergantung. Dia yang berkata bahawa Rasulullah telah berkata beriam-beriam. Itu mu'alak namanya. Ataupun hadis tergantung. Nah ya. Bermula Ziyad bin Abdullah itu banyak ia mengharibkan hadis yang mendat uh, yang mendatang uh, hadis dan mendatangkan yang mungkar. Uh, katanya dan telah aku dengar akan Muhammad bin Ismail Al-Bukhari menyebut ia daripada Muhammad bin Aqabah. Uh, katanya telah berkata waqi' bermula Ziyad bin Abdullah itu serta mulianya membohong ia akan hadis. Ziyad bin Abdullah ni tuan-tuan dia membohong ke adik dia kata Rasulullah bagia membiarkan tak ada Rasulullah berkata uh. begitu. Ha. Kata setengah ulama tiada sabit bahawa wakil yang sebenarnya hakikatnya itu membangsakan bohong akan Ziyad bin Abdullah bahkan memuji akan dia. Ada yang hentam Ziyad bin Abdullah. Dia kata dia membuat hadir marfu' berbohong tapi ada orang yang mempertahankan dia. Serupa so, lah Ada orang hentam guru, ya tak? Tapi ada orang mempertahankan guru, ya tak? Jadi, <laughs> begitu tuan-tuan. Jadi cukup hari itu malam ni tuan-tuan. Elok pula tuan-tuan hari itu. Kemudian yang akan datang pada menyata hadis yang menunjuk atas suruh. Bila orang ajak kahwin, wajib kita perkenankan datang. Itu kita buat bulan hadapan. Ya, insyaAllah. Ha, Mudah-mudahan. Apa hukum kita? pergi rumah orang kahwin bila diajak dan apa syaratnya pula wajib pergi wallahu alam Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain wa barallahu lil mu'alli wal muta'allim min kulli dhanbin wa li walidaina wa li walidaikum Nawarallahu wujuhana wa wujuhakum bil ma'rifati iman bayyadallahu sudurana wa sudurakum bit allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardh بني أم أبجك أبدا أبدا برحمتك والحمد لله رب العالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله أعلم